Hai, assalamualaikum. Saya Akizu Kifli Gaming. So untuk video kita kali ni, kita nak main game yang sangat-sangat best sebab kita terperangkap dekat dalam game. And kita kena keluar daripada game tu. Aku tak sabar nak tunjuk kat korang. Jomlah kita main game Roblox bukan plop-plop. Let's go. Okay, inilah profil kita Akizuki Free Gaming 1. So untuk video kita kali ni, aku rasa nak main game escape lah, game lari-lari. Ha, lari-lari daripada apa ya? Ha, yang ini. Tarapopom-popom. Kita kena lari daripada tempat arcade Obi Parker. Orang ni lari macam best je tempat dia. Tengok belakang tu ada gigi besar. Ya Allah, dia gigit orang tu. Jom kita cuba main game ni macam mana. Let's go. Ya Allah, nampak tak dia lari ketakutan tu. Okay, so dalam 21 stage kot game ni. Wow, cantiknya. Oh, ni arcade. Arcade ni tempat ocak-ocik. Ocak-ocik pula. Tempat permainan yang macam kita pergi dekat mall tu kan. Haa, ni. Kita masukkan token. Oh, tapi tak beli token lagi. Dia kata, oh no, we have been locked in the arcade. Let's find a way out. Okay, nampaknya kita terperangkap dekat dalam tempat main game ni. Okay, jom. Kita kena lari daripada tempat ni. Mana eh? Buka, buka pintu. Tapi perlukan kunci. Tapi kuncinya di mana? Oh, itu kuncinya. Okay, kita dapat kunci. Mari kita keluar. Hai, hai Kak, hai Balkis. Okay, jom. Kita dah masuk. Simpan kunci balik. Jadi kita kena lompat. Sekatak, lompat. Oh, dia wire dekat situ. Huyo, cantik ada game. Watch out, this decoration props. Okay, kita kena elak-elak. Oh, dia macam Minecraft pun ada lah. Cantiknya game ni. Lepas tu kita main game sekejap. Kita main game Pac-Man ke kan? Game Mario ke? Korang suka main game apa? Mestilah korang suka main game Roblox bukan plop-plop. Okay, dia kata kita kena panjat shelf. Okay, panjat ni ke? Oh, betul lah tu. Kita kena panjat. Panjat jangan tak panjat. Ini kalau orang biasa lompat bahaya. Apa le letak game dekat atas rak ni? Siapa je yang nak main kat situ? Okay, jom kita jalan ke sini. Oh, ada air. Aku nak tahu sangat siapa sebenarnya yang menyorokkan kita dekat sini. Oh, kita terbang. Kita terbang ke mana itu? Oh, wow, ini game Mario lah. Wow, cantiknya. Cantik weh tempat ni. Sebiji macam kat Mario. Lepas tu kita hentak kepala. Oi, oi tak keluar mushroom pun. Lah, weh cantiklah tempat dia kan. Oh, bukan main cantik lagi. Okey, ambil gambar sikit kecekik. Okey, jom. Okey, kita lompat. Oh, tidak. Oh, kita kena lompat gaya macam Pak Cik Mario ya. Kalau kita tak lompat macam Pak Cik Mario, kita kalah. Okey, lompat. Ini senang je. Tapi tempat dia sumpah cantik. Oh, kena panjat sini pula. Okey, okey, okey. Oh, oi. Oi. Haya. Okey, lepas. Ya Allah. Oh, ada tajam-tajam. Ada. Ya Allah, bahayanya. Eh, kita boleh lalu tepi kan? Oh, tak boleh. Dia tak bagi kita lalu tepi. Oh, lepas tu kita lompat macam Mario. Satu, dua, tiga. Wih. Lepas tu kita masuk dalam pintunya. Oh, kita nak selamatkan puteri ke? Dia kata kita dekat dalam video game. Hati-hati. Oh, dia banyak game. Ini game apa pula? Aku rasa ni game yang monyet dia campakkan barang. Allahuakbar. Oh, yang dicampakkan barrel tu. Yang dicampakkan macam apa, tong tong minyak. Oh, so kita kena hati-hatilah. Okay, lompat. Tapi sumpah cantik sangat weh. Allahuakbar. Oh, itu api ke apa? Aduh, sakitnya. Tapi best lah game ni. Dia ada game Mario. Game apa? Macam-macam lah. Okay, kita cuba. Bismillah. Satu, dua, lompat. Satu, dua, lompat. Kena hati-hati. Lompat. Oh! Kenapalah susah sangat. Jangan sampai saya guna robot saya skip stage je. Sebab dia punya... Oh, dia punya cecair tu besar sangat. Lepas tu dia bertumpuk-tumpuk dekat setiap jalan. Dah lah susah nak main ni. Ini kalau korang main Akil ada dengar tau. Ada orang datang kedai Akil. Lepas tu dia kata anak dia suka main Roblox. Tapi anak dia stres. Ha, sebab main Roblox pun boleh stres tau. Sebab main-main-main kalah. Main-main-main kalah. So korang tengok je lah Akil main game ya.
Abang Aki pandai main Roblox, bukan plop-plop. Okay, kita naik atas. Skor kita 242, nyawa ada lagi 3. Tapi kita banyak kali dah mati. Dia kata watch out those barrels. Kita kena hati-hati. Ya Allah, lajunya dia. Okay, kita kena lompat ke? Mana dia punya barrel? Ke kita nak tunggu? Okay, satu, dua, lompat. Barulah betul. Okay, cepat. Yeay, kita menang. You win. Okay, kita masuk game apa pula? Game apa pula? Kita dalam kotak. Adakah kita dah keluar? Belum. Kita masih di dalam game. Kita masuk dalam game ni tadi. Okay, ni apa benda cecair hijau ni? Gelinya saya. Okay, jom kita jalan. Banyaknya kotak. Dalam kotak ni ada apa? Allahuakbar. Tak boleh langgar kotak. Kotak bukannya tajam pun. Kotak bukannya bahaya. Melainkan dalam tu ada hantu. Yelah, takut kan? Okeylah, jom. Ini game Pac-Man. Yeay, main Pac-Man. Betul tak? Betul lah. Dia kata everything is huge. Let's find a way out this place. Semuanya besar je tempat ni. Kita kena keluar daripada tempat ni. Alright. So, wow, kat sana game Pac-Man. Dipanjat. Panjat. Okay. Belok. Sini. Lompat. Okay, lepas. Kita lompat ke? Okay, dapat checkpoint. Okay, kita masuk. Masuk dalam game. Masuk dalam game lagi. Ya Allah, banyaknya game yang menarik dalam ni. Okay. Game Monopoly ke? Sekarang kita terperangkap dekat dalam game coin slot. Let's find... bukan Monopoly lah. Dekat tempat duit machine dia lah. Ya Allah, tempat orang masukkan token. Banyak betul duit. Berkepuk-kepuk. Okay, terjatuh. Tapi masalahnya kenapa pakcik pun takut. Rupanya pakcik ni pun tersekat dekat dalam ni. Jomlah pakcik, lompat sama-sama dengan saya. Kita keluar sama-sama. Tapi pakcik nak tunggu sini. Biarlah pakcik. Okay, kita lompat dekat ceiling. Duit berkepuk-kepuk. Tidak. Allahuakbar, susahnya. Pakcik, jomlah pakcik. Pakcik janganlah terperangkap dalam sini pakcik. Jom kita lompat sini ke sini. Lompat sini. Jom. Ya Allah, apa benda dalam tempat ni ada air sekali. Duitnya banyak. Tapi kalau duit kena air, basahlah duitnya. Ya Allah, ya Tuhan. Ni tak boleh langgar ni. Okay, sebaik lepas. Sebab Aki kan pro. Pro lah sangat. Okay, jangan cakap pro, nanti tiba-tiba jatuh. Okay, next stage. Kita dah keluar daripada tempat duit itu. Dan sekarang... but this place isn't much better. Kita dekat mana ni? Tempat macam tong sampah ya? Ya Allah. Bukan tong sampah. Logi tanah. Dekat tempat pembuangan sisa sampah ke? Dekat tempat orang beyak. Rasanya kita nak keluar dah ni. Kita keluar dan kita akan menang. Betul tak dah menang? Belum menang lagi. Ya Allah, jauh ke? Okay, lompat. Adakah akhir sekali kita kena lawan Pac-Man? Mana hantunya? Hantu pula game orang jahatnya. Ya Allah, ni macam mana ni? Nipis ni tempat dia. Alah. Jalan. Dah nak jatuh. Allahuakbar. Susahnya ya Allah, dia punya tali sangat-sangat nipis. Ya Allah. Dahlah ulang balik daripada sini. Allahuakbar. Kan dah kata, bila kita tak sabar, gitulah jadinya. Kalau betul-betul tak boleh lepas, baru kita pakai robot kita. Okay, lompat. Ada yang terjatuh ya. Okay, ni part paling susah aku rasa. Dia tak boleh lalu tengah kan? Lalu tengah tak boleh. Sebab tengahnya berlubang. Nampak? Orang lain semua tak lepas. Lepas tu kita kena berlari sampai ke hujung sana. Pakcik. Slow-slow pakcik. Allahuakbar. Jangan jatuh. Kita kena slow-slow. Jangan tamak. Tamak itu berdosa. Dia lepas. Kita lepas. Okay, ambil checkpoint. Alright, Alhamdulillah. Ini tempat yang kita terperangkap tadi. Okay, so kita kena lompat kat sini.
Adakah kita akan menang? Kita hampir menang. Ya Allah, ya Tuhan, saya tak sabar nak. Okay, dia suruh kita panjat bangunan tu and gunakan cable across the building. Alright, kita nak menang dah ni. Kita dah nak keluar daripada tempat ni. Kita takkan terperangkap. Ya Allah, ni silai baju kat sini pula. Ya Allah, kenapalah owner game ni buat game susah macam ni. Budak-budak boleh stres. Pakcik panjat dulu. Sorang-sorang. Oh, tak nak sudah. Naik sama-sama. Okay. Ya Allah, ya Tuhan. Ha. Haya. Wih, bahaya. Nampak? Ya Allah, ya Tuhan. Pakcik tu dah jatuh pecah. Inna lillah wa inna ilahi roji'un. Ish. Okay, lompat. Elektrik kalau kena habislah kita. Wih. Dah menang. Yeay. Dah menang ke? We made it. Step on the pot to play more fun games like this. Yeay. Kita dah menang. Wih, dapat kuasa. Macam biasalah, setiap game dah menang dapat kuasa. Ada banyak lagi game yang best dekat sini. Fulama ada new game. Tapi ada juga game yang kita pernah main kan. Game roti tu pernah main. Tapi best lah. Game ni sangat-sangat best. Memang cantik sangat-sangat. Korang boleh cuba main game ni, okay? So kalau korang ada apa-apa game yang best, boleh bagi tahu. Okay, yang ni makcik ni Akhir pernah main. Atuk ni tak pernah. Yang ini barbershop macam pernah. Ini hospital parker. Banyak lagi nanti Akhir main game semua ni, okay? Yeay, dah berjaya keluar. Sumpah best. Game ni korang patut cuba weh. Akhir rasa game ni best sangat-sangat. Cuma dia susah sikit. Tak ada list. Susah sikit. Rasa macam susah banyak bila part dekat wire tu kan. Nanti korang cubalah main and bagi tahu Akhir macam mana korang main. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.